Sejarah bukan beban ingatan sebaliknya penerangan jiwa sejarah ialah siapa kita dan mengapa kita seperti ini Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam sejahtera dan salam Keluarga Malaysia. Kata orang tak kenal maka tak cinta. Oleh itu, dengan penuh rendah diri, saya Hanis Torhazin binti Haibul Hafiz, pelajar tingkatan 4 dari SMK Alam Megah. Di sini, saya sertakan lima buah buku yang menjadi pilihan saya. Si anak muda kuat berazam berazam untuk membina sampan hadiahnya saya bersama satu iltizam untuk menerusuri sebuah karya tentang realiti kehidupan Mahatma Gandhi, pejuang kemerdekaan India. Buku bukan fiksyen ini berjaya diterbitkan buat julung kalinya pada tahun 2022 oleh Latif dan keluarga Enterprise. Dalam usianya yang kurang setahun, buku ini laris dijual dan berjaya menerima rating sebanyak 5 bintang daripada para pembaca. Sebelum menelaah karya ini, marilah kita meneliti segenap luaran fizikal yang disajikan. Buku ini mempunyai 204 perdua muka surat iaitu 26 bab. Muka hadapan buku ini memaparkan gambaran seorang tokoh Mahatma Gandhi. Jika dilihat baik-baiknya, muka belakang buku ini ada memaparkan gambaran semasa peristiwa Swat India dan kita diperlihatkan dengan sinopsis ringkas yang mencakupi seluruh alur cerita. Benarlah, seorang penulis mempunyai jiwa tersendiri yang disimpulkan dalam sesebuah karya. Ada kalanya pembaca mudah meneka siapakah gerangan di sebalik sesuatu naskah. Naskah ini memaparkan sisi penulisan penulis terkenal tanah air iaitu Abdul Latif Talib yang berasal daripada Negeri Sembilan. Beliau sudah mula berkecimpung dalam bidang penulisan sastra sejak 19. 99. Umum mengetahui beliau cukup popular melalui karya-karyanya yang mengangkat tema sejarah. Antara karyanya yang berjaya menerima pengiktirafan termasuklah Beraraklah Awan Pilu, Randa Ruai, Perang Jaminta dan Datuk Moyang. Sejujurnya, ini merupakan karya beliau yang cukup menambat hati saya. Mahatma Gandhi, pejuang kemerdekaan India. Melalui bab-bab awal, kita diperkenalkan dengan watak utama iaitu Mohandas Karamchand Gandhi atau lebih dikenali sebagai Mahatma Gandhi yang lahir pada 2 Oktober 1869 di Gujarat. Disangkakan panas sehingga petang rupanya hujan di tengah hari ketika baru berusia 16 tahun beliau kehilangan ayahnya yang tercinta akibat sakit fitsula namun berkat kesungguhannya beliau berjaya lulus ujian dan layak melanjutkan pengajian di England dalam jurusan undang-undang sebaik sahaja tamat pengajian beliau terus pulang ke India dan disambut dengan satu lagi berita sedih di mana ibunya yang tercinta telah meninggal sewaktu beliau masih lagi di London. Namun, selepas hujan pasti adanya pelangi. Beliau kemudiannya menerima tawaran untuk bekerja di syarikat guaman di Afrika Selatan. Namun, segalanya indah kabar dan rupa apabila beliau dan penduduk India yang lain menerima layanan yang amat teruk di disebabkan kerana diskriminasi melampau. Lantas, beliau bertekad ingin memperjuangkan kesaksamaan dan keadilan tanpa kekerasan sehingga beliau menubuhkan Kongres India Natal dengan penekanan konsep Satyagraha demi memperjuangkan kesaksamaan. Perjuangannya ternyata membuahkan hasil apabila hak minoriti terbela dan Gandhi diangkat sebagai pahlawan kerana berani memperjuangkan hak bangsanya di negara asing. Setelah 20 tahun berjuang, beliau akhirnya pulang ke negara asal. Kemudian, beliau mengetuai Kongres Nasional India dan meneruskan gerakan Satyagraha demi memperjuangkan kemerdekaan India. Perjuangannya diteruskan di samping pejuang-pejuang kemerdekaan yang lain seperti Krishna Gokal, Jawaharlal Nehru dan Muhammad Ali Jinnah. Mereka memperjuangkan konsep tanpa kekerasan, kerjasama mengingkari arahan British, boykot dan mogok damai sehingga berjaya melumpuhkan India dan menyebabkan British mengalami kerugian yang amat besar. Namun, dalam usaha mencapai kemerdekaan, suatu tragedi tragis telah menamatkan riwayat sang tokoh yang banyak berkorban demi kemerdekaan anak bangsanya. Dengan kelembutan, Beliau dikenali dan disegani di seantero dunia. Benarlah, harimau mati meninggalkan belang, manusia mati meninggalkan nama. Terdapat banyak perkara yang boleh kita pelajari seperti sikap Mahatma Gandhi yang berjasa kepada kedua ibu bapanya. Buktinya dalam bab empat kita diperlihatkan bagaimana Mahatma Gandhi membantu ibunya menguruskan ayahnya yang sakit tenat. Beliau tidak sedikit pemengeluh malahan menuruti segala kemahuan ayahnya. Hal ini telah membuatkan saya terkesan dan sedar bahawasanya sudah menjadi tanggungjawab kita untuk berjasa kepada kedua ibu bapa. Sedangkan apalah sangat jasa kita jika dibandingkan dengan pengorbanan mereka. Benarlah kasih ibu membawa ke syurga kasih ayah sepanjang masa. Daripada skop lain, kita boleh mencontohi Mahatma Gandhi yang sentiasa bersikap rasional dalam apa-apa perkara. Meskipun perjuangan beliau ditentang hebat oleh pihak British sehingga kan beliau dipenjarakan sebanyak tujuh kali diseksa dan dianiayai. Namun, beliau tidak menggunakan sedikit pun kekerasan sebaliknya beliau sanggup berjuang secara anti kekerasan melalui gerakan spinning wheel quit india dan salt india yang telah berjaya menyatu padukan rakyat india tanpa kekerasan hal ini benar-benar menyedarkan saya meskipun kehidupan itu boleh jadi terlalu kejam tetapi ia bukanlah alasan untuk kita bertindak di luar batasan. Sebaliknya, kekallah rasional kerana ikut hati mati, ikut rasa binasa. Dalam pada itu, saya juga amat mengagumi sikap Mahatma Gandhi yang begitu mementingkan keadilan dan kesaksamaan. Contohnya, dalam bab 8 ketika beliau dicampakkan daripada kereta api semata-mata kerana diskriminasi Sedangkan beliau mempunyai tiket. Sejak itu, beliau berjanji untuk menentang diskriminasi dan ketaksamaan kerana baginya semua manusia itu adalah sama. Sebagai seorang rakyat Malaysia yang hidup dengan kepelbagaian kaum, saya saya sedar bahawasanya saya perlu menghakis sikap diskriminasi dan ketaksamaan supaya saya boleh bekerjasama dengan berlainan agama mahupun bangsa tanpa wujudnya sebarang persengketaan mahupun jurang perbezaan. Seperti kata pepatah, bulat air kerana pembentung, bulat kata kerana ma bulat manusia kerana muafakat akhir kalam, saya amat mengesyorkan buku ini kepada seluruh lapisan masyarakat, khususnya para remaja. Saya ketengahkan karya ini kepada mereka di luar sana yang ingin mendalami dan memupuk minat terhadap sejarah. Kerana ingat, mereka yang melupakan masa lalu dikutuk akan mengelanginya. Dalam pada itu, saya juga yakin buku ini mampu melahirkan kepribadian yang mulia melalui nilai-nilai murni yang diterapkan seperti nilai keberanian, kejujuran dan nilai perjuangan. Oleh itu, tidak rugi rasanya anda mendapatkan buku ini di kedai-kedai buku maupun platform dalam talian dengan harga RM30 sahaja semestinya anda tidak akan menyesal menaiki bahtera penciptaan tentang seorang tokoh yang menceritakan tentang realiti kehidupan yang memerlukan pengorbanan dan perjuangan demi mendapatkan sebuah kemerdekaan yang tidak ternilai harganya harapan saya agar mereka di luar sana bukan sahaja memiliki naskah ini tetapi mempelajari sesuatu yang penting daripada nukilan karya yang diadaptasikan daripada pengalaman benar kerana pengalaman ialah guru yang terbaik dalam pada masa yang sama saya berharap agar lebih banyak buku-buku yang diterbitkan diadaptasikan daripada sejarah-sejarah yang benar agar dapat dijadikan tauladan kepada masyarakat setempat malahan saya sendiri akan terus menelusuri lautan ilmu yang terbentang luas dalam karya-karya lain dan terus berkongsi bersama anda agar kita terus memperoleh manfaat bersama Sebagai penutup bicara saya akhiri dengan kata-kata daripada Sang Jiwa Agung Jadilah perubahan yang anda ingin lihat di dunia Dengan kelembutan anda mampu menggoncang dunia Mahatma Gandhi Sekian salam nadi ilmu amalan membaca